Assalamualaikum dan hello. Ini adalah bahan-bahan untuk membuat chantarelle goreng. 60 ml sudu makan minyak masak, 250 gram keju mozarella, 10 gram daun bawang, 400 gram Cendawan Chanterelle. Anda juga boleh menggunakan yang kering. Dan garam secukup rasa. Jom kita masak. Mula-mula, kita bersihkan chantarelle ini bersama air. Jika anda mempunyai chantarelle yang kering, sila rendamkan dalam air. Cendawan Chanterelle ini adalah forest gold. Di negara Skandinavia dan negara Nordik, mereka suka memburu cendawan chanterelle. Biasanya musim cendawan chanterelle ini adalah middle of June ya. Dalam bahasa Finnish atau Finlandia, ia dipanggil sebagai kantarelli. Goreng bermaksud Paahtopaisti. Kemudian, hiris daun bawang. Panaskan minyak. Kalau boleh, gunakan cast iron pan. Kemudian, goreng cendawan chanterelle bersama daun bawang. Resepi ini adalah sebahagian daripada budaya Nordik seperti Danish, Swedish, Norwegian Dan Finnish.
Kemudian, masukkan garam. Disebabkan kita tidak kering chantarelle, jadi dia menjadi lagi basah ya. Tapi itu tak mengapa. Cuma kacau seperti biasa. Tak lama lagi nak siap dah. Kemudian, hidangkan atas pinggan. Jangan ambil air ya. Carikan keju mozzarella atas cendawan yang masih panas. Kemudian hidangkan. Thank you for watching.